اللهم رب هذه الدعوة التامة والصلاة القائمة على محمد المصطفى الفاضل الفضيلة والشكر المحمود الذي وعده. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. أما بعد، أيها المؤمنون، أيها الصائمون، اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يقول الله سبحانه وتعالى في محكم التنزيل: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. سيدن جماعة سكليان ينسى يا حرمتي بدا الله سبحانه وتعالى مريله تقوى الله سبحانه وتعالى مريله تقوى الله سبحانه وتعالى dan ini Allah Subhanahu wa taala ala kulli hal. Di mana kita saya duduk, kita kena ini Allah Subhanahu wa taala. Apabila kita nak buat satu kerja, satu amalan, kita kena ini hukum Allah Subhanahu wa taala. Amal ni harus ke tak harus? Kalau harus, saya buat. Kalau tidak harus, saya mesti tinggal. Ini di taqwa Allah Subhanahu wa taala. Taqwa Allah Subhanahu wa taala bukan satu fikir atau satu surat kena baca sahaja, tetapi taqwa Allah Subhanahu wa taala ya di satu amalan yang kita kena buat. Taqwa Allah kena hidup sekali dengan kita di tempat kerja kita, apabila kita jalan, apabila kita duduk rumah dengan keluarga, dengan masyarakat, kena ada taqwa Allah Subhanahu wa taala. Kena ini ya Allah Subhanahu wa taala, mana hak saya, mana wajib saya mesti buat, mana wajib orang lain saya mesti tinggal. Ini taqwa Allah Subhanahu wa taala. Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu qal: taqwa Allah ay yajidaka Allah haythu amarak wa ay yafqidaka haythu nahak. Taqwa Allah ya digapo dari Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu. Taqwa Allah ya di apabila Allah taala tengok kita, tengok ahli dunia ini, mesti Allah Subhanahu wa taala kita mesti duduk sekali dengan orang yang saleh dan dengan kumpulan yang saleh. Bukan Allah taala tengok kita duduk dengan orang yang tidak saleh, dengan di tempat tak tidak molek. Apabila Allah taala tengok ahli masjid, ahli tarawih, ahli siam, ahli orang buat kebaikan, ahli tolong orang susah, ahli tolong orang yatim, Allah taala kena tengok kita duduk sekali. Apabila Allah taala tengok orang, tengok kumpulan-kumpulan orang kafir, tengok kumpulan orang buat maksiat, saya mesti jadi ghaib, jadi tidak ada situ. Ini taqwa Allah Subhanahu wa taala. يقول الله سبحانه وتعالى: يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. أياما معدودات، فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مساكين، فمن تطوع خيرا فهو خير له، وأن تصوموا خير لكم إن كنتم
تعلمون kita hidup lani dalam bulan Ramadan. Allah Subhanahu wa taala suruh di ayat ni macam mana kita kena jadi di bulan Ramadan. Ya ayyuhallazina amanu, apabila kita dengar ayat ni daripada Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhu qala idza sami'ta ya ayyuhallazina amanu fa'asghiha udhunayk fa'innama huwa khairun yu'maru bihi aw sharrun yunha anhu. Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhu jadi satu ulama di antara ulama sahabat, dia royak gapo, apabila kita dengar ya ayyuhallazina amanu, apabila kita dengar Allah Ta'ala panggil orang yang beriman, kita kena bukuli no molek, kita kena iniak molek, kita kena duk dia dengar molek. Sebab gapo? Sebab lepas tu Allah Ta'ala nuk royak dua kara, nuk royak khairan, nuk royak satu amal yang baik yang kita mesti buat, atau Allah Ta'ala roya amal yang tidak baik, yang tidak harus, yang kita mesti duduk jauh. Maknanya apabila kita dengar ya ayyuhallazina amanu, kita intibah, kita dengar molek, bukulino molek, Allah Ta'ala nak bui kita pendidikan, nak bui kita terbiah, nak bui kita yang baik, nak nasihat kita, nak irsyad kita untuk as-siratil mustaqim, dan larang kita dari jahit, dari maksiat. Ya ayyuhallazina amanu kutiba alaikumus siyam, kutiba alaikumus siyam kama kutiba alal ladzina min qablikum. Allah Ta'ala menfardukan puasa bulan Ramadan seperti Allah Subhanahu wa Ta'ala menfardukan puasa bulan Ramadan untuk ummah-ummah yang dulu. Kama kutiba alal ladzina min qablikum. Kalau kita lihat Ramadan ni jadi satu rukun di antara lima rukun Islam. Kutiba alaikum ay furida alaikum. Puasa bulan Ramadan ni jadi satu rukun yang kita mesti buat, tak boleh tinggal. Kalau kita ingkar, kita bukan Muslim. Tetapi kalau kita royak bulan ni jadi bulan Ramadan, di Islam jadi rukun Ramadan, tetapi kita tak puasa, kita jadi Muslim tetapi kita jadi orang jahat. Kita mesti taubat ke Allah Subhanahu wa Taala. Kalau kita tak taubat, akan kita tubik dari Islam. Kama kutiba 'alal ladzina min qablikum. Kama kutiba 'alal ladzina min qablikum. Seperti Allah Taala suruh ummah-ummah dulu puasa. Maknanya gapo? Kalau kita rosak poso ni jadi susah, poso ni jadi payah, poso ni jadi bani ujang, Allah Ta'ala raya kita bukan di musuh seorang poso, bukan di musuh satu ummah baru poso. Ada orang dulu poso, ada ummah-ummah lain dari Adam AS, dari Nuh AS, dari Nabi Idris AS. Setiap Nabi-Nabi Allah Ta'ala kita mesti puasa. Jadi memfardukan seperti ummah dulu. Maknanya puasa ni ada misal dulu. Bukan kita lihat, kita puasa lapar air, kita puasa lapar lapar makan ni. Allah Ta'ala raya ada orang puasa belum dimulai dunia ini. Maknanya Ramadan ni jadi satu ibadat, bukan ibadat baru. Jadi satu ibadat lama dah ada. Seperti sembahyang juga, seperti zakat juga. Ada belum Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ada puasa, ada zakat, ada sembahyang, ada semua, ada berlaku. Tetapi yang tidak serupa, yang tidak sama gambar dia. Ummah-ummah dulu dia puasa 3 hari sebulan atau berapa hari sebulan, bukan bulan Ramadan, bukan sepuh kita.
khas untuk ummah Muhammad sallallahu alaihi wasallam puasa bulan Ramadan. Tetapi asal ibadah ni ada belum ummah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sembahyang ada juga asluha mawjud. Asal sembahyang ada belum ummah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tetapi gambar dia tidak serupa kita. Allah Taala bercakap ke atas Nabi Ismail alaihi salam. Qala Taala وكان يأمر أهله بالصلاة والزكاة وكان عند ربه مرضيا. بمعنى نبي إسماعيل dia juga suruh ummah dia, suruh kaum dia sembahyang dan keluar zakat juga. Nabi Isa alaihi salam raya di dalam Al-Quranul Karim Allah Subhanahu wa taala berfirman وأوصاني بالصلاة والزكاة ما دمت حيا. Bermakna Allah Ta'ala wasiat Nabi Isa alaihi salam sembahyang dan keluar zakat juga. Haji, ibadat haji serupa juga. Allah Ta'ala suruhkan Nabi Ibrahim alaihi salam wa adzin fil nas bil haji yatuka rijalan wa ala kulli dhamirin yatina min kulli fajjin amiq. Bermakna ibadat-ibadat ni yang kita nak kita buatlah ni sebagai rukun-rukun Islam ada dah sebelum kita jadi umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Belum Muhammad sallallahu alaihi wasallam datang. Tetapi gambar dia tak sama. Macam dia tidak sama. Kama kutiba 'alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Kita puasa cari gapo? Cari takwa Allah Subhanahu wa taala. Cari di ahli takwa Allah Subhanahu wa taala. Kama kutiba 'alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Ayyaman ma'dudat. Kalau kita rasa atau kita kalau kita fikir bani hari kita kena puasa. Ramadan ni bulan ni sebulan jadi panjang. Allah Ta'ala jawab dah raya ayyaman ma'dudat. Allah jawab undi adi sikit. Kalau kita kira sepanjang tahun berapa hari ada? Sepanjang tahun ada 365 hari. Kita kena puasa berapa hari? 30 atau 29 saja. 335 kita free. Kita boleh makan, boleh minum, boleh buat belaka. Tetapi Allah Ta'ala beri kita puasa sebagai keluar zakat badai kita. Kalau kita 30 hari, kira dengar 365. Jadi apa? Jadi sikit. Ayyaman ma'dudat. Kalau kita kira berapa bulan ada di sepanjang tahun ni? Ada 12. Tapi 11 bulan kita boleh makan, boleh minum, boleh buat gapo. Tetapi Allah Ta'ala beri kita puasa sebulan sahaja. Jadi sikit juga. Ayyaman ma'dudat. Faman kana minkum maridan aw ala safarin. Ini istithna. Ani Allah Ta'ala beri ke ummah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kalau kita tak boleh, kalau kita musafir, kalau kita sakit apa, kalau kita ada uzur gapo, fa'iddatun min ayyamin ukhar. Ani jadi taysirul Islam. Allah Ta'ala beri ke ummah Muhammad sallallahu alaihi wasallam dia hidup mudah-mudah, tak payuh mana. Kalau kita ada uzur, tak ada apa. Kena puasa hari lain. Ini Allah Subhanahu wa taala fardukan puasa bulan Ramadan untuk takwa. Untuk kita buat kelebihan yang ada di ummah-ummah lain, ummah Muhammad sallallahu alaihi wasallam mesti ada. Do ulama raya gapo? Raya Allah Taala bui kita puasa seperti ummah lain puasa. Maknanya gapo? Hikmah niah gapo?
hikmahnya apabila kita jumpa dengan Allah Ta'ala di akhirat nanti, esok gapo, tak ada satu umat ada amalan-amalan, tetapi umat Muhammad tidak ada. Seperti umat Ibrahim, umat Isa, umat Musa alaihi salam, umat Nabi lain lagi datang ke Allah Subhanahu wa Taala, ada banyak ibadah-ibadah ni, ada ibadah ni ada, tapi umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam tidak ada. Sebab tu Allah Taala bagi kita semua ibadat yang umat-umat lain buat dari Adam alaihi salam sampai Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kita sebagai umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam ada. Hari esok, hari akhirat nanti bila jumpa Allah Subhanahu wa Taala, jumpa Allah Subhanahu wa Taala, jadi umat, jadi satu umat, umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam jadi umat tinggi. Umat ada harga sekali banyak sekali lagi. Sebab apa? Kita kalau Allah Taala tahniah sembahyang, kita ada sembahyang. Tahniah zakat, kita ada zakat. Kalau puasa, ada puasa. Haji, ada haji. Ada berlaku alhamdulillah. Ini jadi kelebihan Ramadan. Sebab ni kita kena minta Allah Subhanahu wa Taala bagi kita jadi ahli Ramadan. Bagi kita jadi ahli puasa. Sebab apa? Sebab ada banyak orang hidup bulan ni tetapi bukan ahli Ramadan. Ahli Ramadan jadi biar. Ahli Ramadan jadi biar jaga Ramadan. Jadi biar patibat Ramadan dari cuit dia. Ini jadi ahli Ramadan. Bukan apabila Allah Ta'ala bagi kita hidup siapa dapat bulan Ramadan, jadi satu Ramadan tapi dia tak puasa. Ini bukan ahli Ramadan. Dia hidup tetapi dia bukan Muslim. Bukan ahli Ramadan. Ahli Ramadan jadi satu kumpulan khas. Allah Ta'ala bui dia jadi ahli Ramadan kerana gapo? Dia ada hidup. Hidup badai dia, hidup dia boleh buat Ramadan. Dan Allah Ta'ala bui dia hidayat buat ibadat Ramadan. Ini jadi ahli Ramadan, baru jadi ahli Ramadan. Tetapi hidup saja jalan di kampung, di kelik kapuk tetapi tidak puasa, bukan ahli Ramadan. Allah Ta'ala bagi kita jadi ahli Ramadan kena ada syarat-syarat. Ahli Ramadan kena jaga Ramadan. Ahli Ramadan kena patibat Ramadan, patibat amal Ramadan, puasa, baca Al-Quranul Karim, dan qiyamul lail, qiyamul tarawih. Boleh ambil kelebihan-kelebihan Ramadan. Ini jadi ahli Ramadan yang kita mesti syukur Allah Subhanahu wa Taala kita boleh jadi ahli Ramadan. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Idza jaa Ramadan futihat abwabul jannah وغلقت أبواب النار وصفدت الشياطين." أبو هريرة مريد رسول الله صلى الله عليه وسلم عالم الحديث بأن ترى الصحابة رضي الله عنهم أبو هريرة يا رؤيا رسول الله صلى الله عليه وسلم برسابدا إذا جاء رمضان أبو بلا رمضان داتان. Jadi apa? Tapi bukan untuk ahli dunia semua. Untuk ahli Ramadan. Pintu-pintu syurga buka. Apabila pintu syurga buka, biar kena masuk ahli Ramadan. Bukan pintu ahli syurga buka untuk orang tak puasa. Bukan pintu syurga buka untuk orang bukan Muslim juga. إذا جاء رمضان فتحت أبواب الجنة لأهل رمضان. دي حديث لين. وإن في الجنة بابا يقال له الريان لا يدخله إلا الصائمون. دي أنت ربيتو بيتو شرقا
ada satu pintu nama dia Ar-Rayyan. Biar bukan ahli puasa tak boleh masuk situ. Ha? Ada satu malaikat di pintu situ, ha? Di pintu Riyan di syurga, dia panji, aina saimun, aina saimun, mana ahli Ramadan, mana orang yang puasa, mari masuk, silakan, silakan. Tetapi orang tidak puasa bukan dia di ahli Ramadan, tak boleh masuk Riyan. Karena syurga ni, syurga Allah Subhanahu Wa Taala ada banyak pintu. Pintu ahli siyam, pintu ahli sembahyang, pintu ahli sedekah, pintu ahli akhlak, banyak pintu. Biar buat satu amalan ada pintu khas untuk dia. Tapi pintu Ramadan ya di Ar-Rayyan. Idza jaa Ramadan, futihat abwabul jannah. Pintu-pintu syurga buka untuk ahli Ramadan. Wa ughliqat abwabun nar, dan juga pintu-pintu neraka, jadi gapo ya ditutup berarti untuk ahli siyam, bukan orang lain. Orang lain kalau dia buat maksiat, dia kalau kufur, dia pintu dia buka lagi. Kerana gapo? Dia tak tukar gapo. Inna Allah la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Ramadan ni jadi satu fursa, satu munasabah untuk tukar adat kita, untuk tukar yang tidak molek, dengan yang molek. Kalau kita malah, kena rajin di Ramadan ni. Jadi satu munasabah. Kerana apa? Kerana wasufidati syayatin. Sufidati syayatin. Syaitan-syaitan ni jadi igak, tak kerja. Allah Ta'ala beri dia masuk go, tak boleh kerja gapo. Tak boleh fitnah orang beriman, tak boleh fitnah orang yang bersiam, berpuasa. Ahli siam jauh tak pada syaitan. Di sepanjang bulan Ramadan tak ada gapo, tak ada syaitan mari irwak kita, ruak kita mari buat maksiat Allah, mari buat gapolah, tak ada, tak ada fitnah dalam hati kita. Kerana gapo? Syaitan dia ya diberti, ya dijuti, tak leh, tak ada kerja dia. Idza jaa Ramadan, futihat abwabul jannah wa ghuliqat abwabun nar wa suffidat asyayatin wa nada munadin ya baghi alkhair aqbil wa ya baghi alsharr aqsir. Dan juga Allah Ta'ala hantar satu malaikat panjang be tan panjang orang ya baghi alkhair, wahai manusia biar nak kebaikan, marilah bulan ni jadi satu bulan, jadi satu munasabah untuk kerja kebaikan, untuk kerja yang molek. Biar nak buat, mari kedah buka dah, ada promotion. Marilah kerja untuk akhirat, marilah teriam untuk akhirat kita di bulan Ramadan ni. Kerana ada sifat-sifat tak ada di bulan lain. Buka pintu syurga, tutup pintu neraka, iga syaitan-syaitan ni. Boleh kerja, boleh ambil masa ni, untuk sipik, untuk akhirah kita. Ya baghi al-khairi aqbil wa ya baghi al-sharri aqsir. Dan juga biar nak buat gapo, buat jahat, buat maksiat, buat amal yang tidak baik ni, bulan Ramadan bukan masa dia. Nanti lepas puasa kalau nak buat gapo. Ina bulan Ramadan Allah Ta'ala tak ada, tak bui syaitan kerja gapo tu. Ini kelebihan bulan Ramadan ni. Kalau kita nak tukar, kalau kita nak tukar jalan yang tidak molek, kalau nak tukar sendiri kita, kalau nak pendidikan hati kita, kalau pendidikan sendiri kita, bulan Ramadan ni jadi satu madrasah, satu sekolah, satu mahalai. Boleh belajar di Ramadan, boleh belajar sabar, boleh belajar usaha kerja, boleh belajar sembahyang di qiyam tarawih, boleh belajar mukhalafatun nafs. Apabila nafsu kita nak buat gapo, tak bui dia, bui dia sabar. Tazkiyatun nafs, qad aflaha man zakkaha
وقد خاب من دساها. Kalau kita nak bersih hati kita, nak bersih nafsu kita, bulan Ramadan ni jadi satu munasabah insya-Allah taala. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah al-'azim li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله بلغ الرسالة وأدى الأمانة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد أما بعد أيها الصائمون أهل رمضان اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون marilah sama taqwa Allah Subhanahu wa taala, marilah di bulan Ramadan ni belajar taqwa Allah Subhanahu wa taala, belajar taqwa Allah Subhanahu wa taala, belajar duduk jauh daripada maksiat Allah Subhanahu wa taala. Ramadan jadi satu madrasah untuk belajar taqwa Allah Subhanahu wa taala. روى مسلم عن أبي هريرة رضي الله عنه أنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم للصائم فرحتان يفرحهما فرحة عند فطره وفرحة عند لقاء ربه. يعني satu berita gembira yang Allah Taala bagi kita, yang Rasulullah صلى الله عليه وسلم bagi kita. Jadi gapo? Lisaimi farhatan. Orang berpuasa dia ada dua kali gembira. Gembira bila? Gembira kalian bertamu apabila nak buka puasa. Kalau kita lihat bila maghrib, azan maghrib, lebih maghrib semua orang suka, alhamdulillah. Alhamdulillah boleh makan, boleh gapo. Kerana gapo? Kerana 14 jam, 15 jam tak makan, baru nak makan dia suka. Atau di hari raya, hari raya Idul Fitri, tengok masyarakat kita macam mana dia suka, dia sendiri hati suka hati, alhamdulillah. Sudah puasa berapa hari, 30 atau 29, sudah satu ibadat yang terbesar sekali, sekali dengan puasa, sekali dengan qiyamul lail, sekali dengar membaca Al-Quranul Karim. Bila sudah kita buat hari raya, buat hari raya apa ni? Sebab buat hari raya kita seni hati kita gapo? Gapo? Suka hati. Lisaimi farhatan, Nabi suruh orang berpuasa gapo? Farhatan, seni hati dan suka hati dua kali. Kali di dunia ini apabila nak buka puasa. Tapi yang terbesar sekali suka hati dan sebaik-baik sekali mana? Bila jumpa Allah Subhanahu wa taala. Wa farhatun 'inda liqa'i rabbih. Ani farha, ani gembira yang besar sekali. Apabila saya dapat jumpa Allah Subhanahu wa taala, saya bagi amal yang salih, bagi sembahyang, bagi puasa, bagi baca Al-Quranul Karim, bagi pahlu-pahlu seperti sebagai bukit-bukit. Allah Taala rida untuk kita ani jadi gapo? Gembira yang terbesar sekali. Kita minta Allah Subhanahu wa taala bagi kita jadi ahli siyam, bagi kita jadi ahli ibadat, jadi kita bagi kita jadi ahli az-zikr. Untuk gapo? Untuk jumpa dengan Allah Subhanahu wa taala, sekali dengan ibadah, sekali dengan amalan yang salih insya-Allah di akhirat nanti insya-Allah taala.
إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد وارض اللهم عن الصحابة أجمعين خصوصا منهم المهاجرين والأنصار اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات إنك سميع قريب مجيب الدعوات اللهم اغفر لنا اللهم اغفر لنا اللهم ارحمنا اللهم تقبل صيامنا اللهم تقبل قيامنا اللهم تقبل تلاوتنا يا أرحم الراحمين يا رب العالمين اللهم اجعلنا من أهل الصيام اللهم اجعلنا من أهل القرآن اللهم اجعلنا من أهل القيام وتقبل منا كل ذلك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين اللهم لا تدع لنا في مقامنا هذا ذنبا إلا غفرته ولا همّا إلا فرجته ولا حاجة من حوائج الدنيا هي لك رضا ولنا فيها صلاح إلا قضيتها ويسرتها بيسر منك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين عباد الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون فاذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون فأقم الصلاة الله أكبر الله